Hari ini saya akan menunjukkan kepada anda jenayah, drama, filem misteri dari tahun 1995 bertajuk 7. Isnin, Detektif David Mills mula bekerja dengan William Somerset, yang akan bersara dalam masa seminggu. Kedua detektif tidak benar-benar bertentang mata. Apabila Mills dan Somerset tiba di tempat kejadian, seorang lelaki gemuk terbaring mati di atas meja. Mereka masih tidak pasti sama ada ia satu pembunuhan atau tidak. Bila mereka perasan bahawa kaki dan tangannya diikat dengan kawat berduri, mereka yakin bahawa itu bukan kematian semula jadi. Ketika Somerset dengan teliti terus memeriksa badan itu, Mills tidak boleh berhenti membebel. Memerlukan kesunyian untuk berfikir, Somerset memberitahu detektif Mills untuk menemu bual jiran semasa dia bekerja, membayangkan bahawa dia adalah gangguan. Kemudian, semasa mereka memandu, Mills menyatakan ketidakpuasan hatinya bahawa Somerset telah mengarahkannya pergi dari pintu ke pintu. Dia merasakan bahawa dia tidak dihargai dan ingin dipandang lebih serius. Mengikut pemeriksaan forensik, terbukti bahawa lelaki obes itu diberi makan secara paksa dan mati kerana makan berlebihan apabila pembunuh itu menendang dia dalam perut dan ia pecah. Tuan-tuan dan puan-puan, kita ada kes pembunuhan. Somerset mengatakan bahawa lelaki obes itu diberi makan selama 12 jam dan tidak masuk akal untuk membazir begitu banyak masa membunuh seseorang melainkan perbuatan itu sendiri mempunyai makna. Dia pasti akan ada menjadi siri pembunuhan kerana tiada motif. Kapten menyatakan keraguannya, dia hanya percaya bahawa seseorang mahu menyeksa lelaki gemuk itu. Somerset juga berpendapat bahawa ini tidak tugasan pertama yang baik untuk Mills, yang kemudiannya kecewa kerana ia bukan tugasan pertamanya. The Captain bersetuju dengan Somerset dan menugaskan semula Mills. Selasa, Mills tidak begitu terhibur dalam pagi apabila bangunan itu dibanjiri dengan wartawan. Peguam pembela yang terkenal ialah dibunuh, tamak, ditulis di atas permaidani dan gambar isterinya mempunyai cermin mata yang dilukis di atasnya. Nama Somerset sudah digosok dari pintunya apabila Kapten masuk dan memaklumkannya pembunuhan baru-baru ini di mana ketamakan ditulis dalam darah. Dia tidak mahu Somerset bersara, dia terlalu bagus dalam pekerjaannya untuk itu. Dia juga mengatakan bahawa bahagian plastik telah ditemui dalam mayat lelaki gemuk itu, yang diberi makan kepadanya. Maklumat ini membuatkan Somerset ingin tahu. Dia kembali ke tempat kejadian jenayah pertama dan selepas siasatan lanjut, dia mengetahui di mana kepingan plastik berasal dan menentukan bahawa peti sejuk telah dialihkan. Di dinding di belakangnya ada nota dari pembunuh. Di sebelah perkataan kerakusan yang ditulis dalam minyak, dia menunjukkan kepada Kapten nota yang mengatakan, jalan jauh dan suka yang menuju ke neraka. Sila like dan subscribe channel kami. Terima kasih. Somerset membuktikan bahawa ini hanyalah permulaan, kerana terdapat 7 dosa yang membawa maut: kerakusan, ketamakan, kemalasan, kemarahan, kesombongan, nafsu dan dengki. Dia enggan terlibat ini kerana dia akan bersara dalam masa 5 hari. Pada waktu malam dia melawat perpustakaan dan mencari buku tentang 7 dosa yang membawa maut, manakala Mills melihat dengan lebih dekat foto-foto tempat kejadian. Walaupun dia mesra, Somerset menulis senarai untuknya dan juga membuat salinan yang paling banyak petunjuk penting. Pada waktu subuh, dia meninggalkan sepucuk surat dengan petunjuk di atas meja Mills. Rabu, Mills berpindah ke pejabat Somerset dan kedua-duanya akan bekerja bersebelahan berpihak sehingga Somerset bersara. Telefon berdering. Isteri Mills, Tracy, mahu bercakap ke Somerset. Dia menjemputnya makan malam ini. Semasa makan malam, perbualan beralih kepada perkahwinan. Tracy tidak faham mengapa Somerset belum berkahwin. Mills dan Somerset bersetuju bahawa dia hanya seorang yang tidak disukai. Selepas Somerset bertanya bagaimana mereka menyukainya di apartmen baharu, perkara-perkara berdiam diri di antara mereka bertiga. Seluruh apartmen mula bergegar dan ternyata ia berada di atas kereta bawah tanah. Realtor terlupa untuk menyatakan bahawa ia adalah satu perkara. Kemudian Somerset tidak boleh lagi menahan gelaknya sendiri. Seorang detektif gagal menyedari perkara sedemikian semasa memilih apartmen. Selepas makan malam, Somerset dan Mills bercakap tentang kes itu. Mills menghulurkan gambar skala dengannya. 1 paun daging yang peguam pembela terpaksa potong daripada dirinya sendiri, dan nota pembunuh telah meninggalkan. Mereka buntu tentang cara pembunuh masuk dan keluar tanpa meninggalkan sebarang bukti.
Somerset menyatakan bahawa terdapat satu perkara yang mereka perlu cari dan fokus. Ketika itulah Mills menunjukkan bahawa gambar isteri peguam mempunyai cermin mata di atasnya. Somerset percaya dia sama ada melihat sesuatu atau belum berpeluang berbuat demikian, tetapi ini adalah petunjuk mereka. Bersama-sama mereka pergi kepada isteri peguam dan bertanya kepadanya tentang apa sahaja yang dia perasan tentang perkara itu, gambar yang pelik atau tidak bertempat. Dia menyedari bahawa lukisan dalam lukisan suaminya pejabat terbalik. Selepas meneliti lukisan itu dengan teliti, mereka tidak menemui apa-apa. Apabila Mills mula percaya pembunuh bermain dengan mereka, Somerset menjumpai cap jari di dinding tempat ia digantung. Selepas menghubungi makmal cap jari, mereka terkejut melihatnya. Cap jari disusun sebagai teks, "Tolong saya." Sementara menunggu cap jari dipadankan seseorang, mereka membincangkan kepentingan pekerjaan mereka di lobi. Somerset merumuskannya, "Kami mengumpul berlian di pulau terpencil, sekiranya kita diselamatkan." Mills memanggilnya BS dan mengatakan dia melihat Somerset mendapat sambutan hangat hari ini. Amis, terdapat padanan pada cap jari, tetapi menurut Somerset, ia bukan suspek mereka. Pembunuh mereka mempunyai tujuan yang lebih daripada seseorang dengan penyakit mental. Diiringi oleh pasukan SWAT, mereka memecah masuk ke dalam apartmen lelaki itu. Cap jari dipadankan. Dia mangsa ketiga, diikat pada katilnya sendiri. Apabila detektif melihat pada foto yang diambil pembunuh, mereka mendapati bahawa lelaki itu telah terbaring di sana selama setahun penuh, sempurna mewakili dosa kemalasan. Apabila diperiksa dengan lebih dekat, ternyata dia masih hidup. Jurugambar berita tiba tidak lama selepas itu dan Mills juga tertanya-tanya bagaimana mereka sampai ke sini cepat dan menghalaunya. Stesen berita membayar polis untuk mendapatkan maklumat tentang kes hangat. Malangnya, mangsa tidak boleh menyoal kerana otaknya bubur dan dia sudah lama mengunyah lidahnya. Menurut doktor, dia mesti dalam semua jenis kesakitan sehingga tiba di hospital. Pada waktu malam, Tracy menelefon Somerset dan meminta mesyuarat. Dia satu-satunya orang yang dia kenali di bandar ini dan dia hanya mahu bercakap dengan seseorang. Jumaat, pada waktu pagi, mereka bertemu di sebuah kedai makan. Tracy mengambil berat tentang keadaan hidup dan tidak mahu membesarkan anaknya di sini. Somerset bukan orang yang sesuai untuk pekerjaan itu, tetapi dia memberitahunya tentang hubungan yang pernah dia miliki dan memberi nasihat yang baik kepadanya. Kembali ke pejabat, Mills resah, bimbang tentang semua orang di luar sana. Mengapa mereka boleh duduk di sini dan menunggu orang gila itu melakukannya semula? Somerset tidak berfikir pembunuh itu gila. Bayangkan kesabaran yang perlu dimiliki seorang lelaki untuk mengikat seseorang dan memastikan mereka hidup selama setahun, kemudian potong tangan mereka untuk menanam cap jari. Pembunuh bersiri mereka adalah teratur, tegas dan, di atas semua, sabar. Mills tidak bersetuju dan mengatakan sesuatu tentang kad perpustakaan, yang memberikan idea kepada Somerset. Mereka melawat perpustakaan, memikirkan bahawa pembunuh mesti telah membaca salah satu daripada buku ini. Somerset menuliskan nama kesemuanya pada 7 buku itu sangat berdosa. Dengan wang Mills, Somerset membayar seorang lelaki daripada FBI untuk memberinya maklumat tentang orang yang telah meminjam buku. Sudah tentu, Mills tidak begitu terhibur dengan perkara ini, kerana ia adalah haram. Mereka mendapat senarai mereka dan melaluinya. Mereka menemui satu nama yang menonjol, John Doe. Mills masih kecewa apabila mereka tiba di pintu Doe, tidak tahu apa yang akan mereka katakan kepada dia. Mereka melihat seorang lelaki berdiri dengan barangan runcit di tangan, yang tiba-tiba mengeluarkan pistol dan bermula menembak. Tiada siapa yang cedera, tetapi pengejaran berlaku di dalam dan di luar bangunan. Mills lakukan yang terbaik dia boleh ikut. Akhirnya, suspek berjaya menjatuhkan Mills dan dia kehilangan pistolnya. Suspek menahannya dengan senjata api. Mills menggumam tidak kepada dirinya dan suspek meninggalkannya sendirian dan melarikan diri dari tempat kejadian. Kembali ke pintu Doe, Mills berhujah dengan sedikit tentang sama ada akan masuk secara paksa atau tidak. Somerset cuba menerangkan kepada Mills bahawa mereka tidak mempunyai waran dan tiada sebab untuk berada di sini kerana maklumat mereka adalah menyalahi undang-undang, tetapi dia sangat marah sehingga dia memecahkan pintu.
Untuk membuat alasan mengapa mereka berada di sana dan membuka pintu orang lain, Mills mengupah seorang gelandangan untuk memberitahu pegawai bahawa dia menemuinya lelaki curiga dan memanggil detektif. Detektif berjalan-jalan melalui dos pangsapuri. Gelap tetapi banyak yang boleh dilihat. Somerset juga menemui spaghetti dalam tin dan tangan yang digunakan untuk cap jari di dalam rak kaca. Rak terakhir mengandungi potret seorang wanita. Kilang menemui beberapa foto mangsa semasa Somerset membaca diary pembunuh dan tiba-tiba dipanggil keluar oleh pasangannya. Ternyata jurugambar berita, ya, itu pembunuh bersiri mereka. Terdapat masalah lain, pasukan forensik mereka tidak dapat mencari sebarang cap jari. Manakala Somerset agak santai dan masih membaca diary, Mills sekali lagi menunjukkan sifat gugupnya. Tiba-tiba, telefon Do berdering. Ia adalah suspek sendiri. Dia menegaskan kekagumannya terhadap undang-undang ejen penguat kuasa dan juga meminta maaf kepada Mills kerana mencederakannya semasa pengejaran. Disebabkan acara ini, dia terpaksa menaikkan jadualnya dan memberi jaminan kepada mereka bahawa ia akan mendapat kejutan. Sabtu, para detektif mendapat petua daripada kedai S&M dan mendapatkan foto sesuatu yang dipesan oleh Do untuk dibuat secara adat. Ketika itulah mereka mendapat berita bahawa pembunuhan telah berlaku dan mereka menuju ke sana tempat kejadian jenayah seterusnya. Itu dosa nafsu. Si berambut perang telah mati dan seorang lelaki sedang duduk histeria. Di stesen, semasa Mills menyoal pemilik rumah pelacuran, Somerset bercakap dengan lelaki ditemui di tempat kejadian. Dia tercungap-cungap dan mengatakan bahawa Do memaksanya lakukan dengan todongan senjata. Somerset melemparkan foto tali pengikat yang ditempah Do. Di bar, detektif bercakap tentang cara menangkap pembunuh. Perbualan falsafah berkembang tentang tujuan kerja mereka. Kita hidup dalam dunia yang lebih mudah untuk mencuri daripada mendapatkannya, lebih mudah untuk mengalahkan seorang kanak-kanak daripada membesarkannya. Somerset berkata itulah dunia yang mereka tinggali, dan itulah alasannya untuk bersara. Mills tidak bersetuju, berkata dia mahu percaya pada cita-citanya. Di rumah, Somerset resah, memikirkan apa yang dikatakan Mills. Ahad, detektif tiba di tempat kejadian jenayah mereka seterusnya. Itu adalah dosa kebanggaan. Wanita itu mempunyai dua membuat pilihan, meminta bantuan dan menjadi cacat atau mengambil pil dan keluar dari kesengsaraannya. Dalam perjalanan pulang ke pejabat mereka, Somerset berkata dia mahu terus bertugas selama beberapa hari lagi sehingga mereka menangkap pembunuh, atau jika Do sampai ke dosa ketujuh, kes ini mungkin tidak akan dapat diselesaikan. Semasa kedua-duanya berada di presin, John Doe mengikuti mereka dan menangkap detektif perhatian. Doe bercakap dengan tenang dengan darah berlumuran pada bajunya, manakala Mills menjerit kepadanya dan membuatnya jatuh ke tanah. Seorang ahli pasukan meletakkan dia dalam gari. Semasa suspek bercakap dengan peguamnya, detektif berhujah tentang alasannya untuk berpaling tadah masuk. Mereka tidak pernah menemui cap jari kerana dia telah memotong kulit jarinya. Dia tidak mempunyai pekerjaan sejarah atau rekod bank. Satu-satunya perkara yang mereka tahu tentang Doe ialah dia kaya dan berpendidikan tinggi. Buat pertama kalinya Mills dan Somerset, seperti yang dia panggil, dalam persetujuan penuh, tidak masuk akal untuk berhenti sebelum menyelesaikan apa yang dipanggil karya agung tujuh dosa. Peguam Doe berunding dengan pegawai penguat kuasa undang-undang. Ada dua lagi mayat tersembunyi. Doe bersetuju untuk membawa mereka ke mayat pada pukul 6 petang, tetapi hanya detektif kerana dia mengagumi mereka. Dia mengancam detektif bahawa dia akan mengaku gila jika mereka tidak berbuat demikian. Terima dia atas tawaran itu. Jika tidak, dia bukan sahaja akan menunjukkan kepada mereka mayat, tetapi juga menulis pengakuan penuh dan mengaku bersalah. Detektif bersetuju untuk melihatnya. Sudah hampir pukul 6 petang. Detektif memakai wayar dan perisai. Kereta yang dinaiki mereka bertiga pemanduan diiringi oleh helikopter. Semasa dalam perjalanan, Mills dan Somerset bercakap dengan Doe. Somerset cuba untuk mengetahui lebih lanjut tentang Doe, tetapi dia berkata ia tidak relevan. Mills masih ada ragu-ragu sama ada dia benar-benar mahu dibawa ke mayat. Doe menyedarkan dia tentang motif dan janjinya Mills akan menemui jawapan dalam tindakan terakhir karyanya. Dia tidak menafikan bahawa dia berbesar hati untuk mengubah setiap dosa terhadap pendosa, tetapi dia tidak gila. Doe hilang sabar buat kali pertama apabila Mills percaya bahawa mangsa tidak bersalah.
Pada pandangannya, orang bertolak ansur dengan dosa yang membawa maut, kerana perkara remeh temeh mereka. Dia berharap dia boleh mengubah aspek ini dengan contohnya. Di mata Mills, dia khayal. Do mengatakan mereka akan diingati, tetapi satu-satunya sebab dia berada di sini adalah kerana dia mahu ditangkap. Satu-satunya sebab Mills berada di sini adalah kerana dia menyelamatkan nyawanya dan Do mahu dia ingat itu sepanjang hayatnya, atau patutkah dia berkata sepanjang hayat yang dia benarkan dia miliki. Satu-satunya yang benar-benar kekal tenang, sekurang-kurangnya secara luaran, ialah Somerset. Menurut Do, mereka tiba di destinasi mereka. Hampir tiada apa-apa di sana kecuali menara voltan tinggi, rosak kereta, dan trailer lama. Disebabkan talian kuasa, helikopter tidak dapat mengekorinya kawasan. Mills membawa Do keluar dari kereta dan digari dia membawa detektif berperisai ke padang. Pada pukul 7 malam sebuah van muncul secara tiba-tiba. Itulah sebabnya Somerset berlari untuk memintasnya. Van berhenti dan pemandu keluar dari situ. Dia seorang penghantar dan membawa bungkusan untuk detektif Mills. Somerset menghantar pemandu pergi. Dia tidak pasti tentang perkara itu pada mulanya tetapi kemudian dia membuka kotak itu pisaunya dan takut dengan kandungannya. Do mula bercakap tentang kekagumannya. Mills lagi, untuk kehidupannya yang sederhana dan isterinya yang cantik. Tracy, Mills keliru. Do mengakui itu dia melawat Tracy pagi ini dan cuba bermain suami. Ia tidak berjaya, jadi dia mengambil cenderahati kepala dia. Sementara itu, Somerset berlari kembali kepada mereka dan menjerit kepada Mills untuk membuang pistolnya, yang masih keliru dan ingin tahu apa yang berlaku dan apa yang ada di dalam kotak. Do mengakui bahawa dia juga adalah seorang pendosa dan dosanya ialah iri hati terhadap kehidupan biasa Mills. Mills marah, tetapi terus meragui Do perkataan. Somerset menjelaskan bahawa niat Do adalah untuk dibunuh oleh Mills. Do mahu Mills mencari dendam kepadanya, menjadi dosa murka. Do lebih kecewa kepadanya, mengatakan bahawa isterinya memohon untuk nyawanya dan nyawa bayi mereka. Mills mula menangis, masih dengan pistol di tangannya. Ternyata Mills tidak tahu isterinya hamil. Sedikit Set meminta pistol sekali lagi, menjelaskan bahawa Do hanya boleh menang jika Mills menembaknya. Dalam saat putus asa dan kemarahan, Mills menembak Do. Lebih dari sekali, akhirnya melengkapkan pelan induk Do. Mills duduk di belakang kereta polis, kapten berkata dia akan dijaga. Hemingway pernah menulis bahawa dunia adalah tempat yang baik dan patut diperjuangkan. Somerset bersetuju dengan bahagian kedua. Tamat. Terima kasih kerana menonton. Langgan jika anda ingin melihat lebih banyak video seperti ini. Sila layari peti deskripsi channel ini untuk beri sokongan anda. Sila like dan subscribe channel kami. Kami terus berusaha untuk upload filem-filem yang menarik dalam channel kami. Selamat menonton dan terima kasih.